Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Datuk Seri Mat Zahid dan Datuk Seri Fadilah dan Ketua Dewan Rakyat, Menteri-Menteri, KSN, rakan-rakan pejabat awam dan Suruhanjaya Tinggi dan Duta-Duta Besar, saudara-saudari yang saya muliakan. Kita pertamanya tentunya wajar memulakan dengan memanjatkan kesyukuran kepada Allah SWT. Negara kekal aman, politik tambah stabil dan kita dapat terus menyantuni rakyat, cuba dengan usaha seperti bila kita ungkapkan islah mastata', ya, islah mastata', maknanya perubahan sedaya upaya kita untuk membawa perubahan kepada rakyat kita. Yang kita harapkan laporan ini untuk kita menyantuni rakyat. Pengurusi sebut waktu Perdana Menteri menjawab soalan di Parlimen. Tetapi demokrasi itu lebih dari itu. Demokrasi bukan hanya gelanggang tokoh-tokoh politik di Parlimen untuk berwacana, bertikam lidah. Demokrasi berarti penyertaan rakyat secara langsung. 1 tahun kita mentadbir dan kita lapor terus kepada rakyat, dan rakyat datang puluhan ribu setiap hari membuat penilaian mereka sendiri berdasarkan fakta dan angka dan memberikan ruang kepada mereka memberi cadangan dan pandangan kepada kita. Oleh kerana kejayaan yang saya saksikan 2-3 hari ini, maka kita akan turunkan dengan kemudahan yang sudah disiapkan memindahkan ke negeri-negeri. Bulan Januari, Menteri Besar Selangor setuju supaya kita mulakan laporan ini di negeri Selangor. Dan saya percaya berikutnya kita akan pindah ke negeri-negeri lain dengan kos yang lebih rendah, sebab kita mempersiapkan laporan yang sama dengan mungkin sedikit penambahan dari kerajaan negeri. Saudara, dasar-dasar baik madani, ekonomi madani, peralihan tenaga atau transisi energi ataupun transformasi digital transformation ataupun kajian semula rancangan Malaysia ke-12 dan plan induk perindustrian yang dibentangkan, itu bukan hanya paparan atas kertas. Hari ini dan hari-hari sebelumnya, rakyat boleh melihat sendiri apakah ia satu pengumuman dasar ataupun pelaksanaan menurut projek yang telah dilaksanakan. Dan saya sebut tidak semuanya dalam tahap yang sempurna memuaskan, masih ada ruang diperbaiki, tetapi kita mulakan dengan suatu anjakan yang bermakna. Di beberapa tempat saya terangkan anjakan paradigma itu mudah bunyinya. Anjakan paradigma bukan sedikit sebanyak penyesuaian. Anjakan paradigma berarti keberanian, kesungguhan melakukan anjakan perubahan dari kaedah dan cara lama supaya negara dan rakyat beroleh manfaat. Kita ambil upaya yang perkara yang seasasnya. Negara merdeka lebih 6 dekad, tetapi kemiskinan negara masih wujud. Maka kita tangani masalah itu. Kita bicarakan soal mutu pendidikan, soal digital, soal komputer, soal AI, tapi masalah-masalah asas di sekolah, baik sekolah kebangsaan atau sekolah Cina atau sekolah Tamil atau sekolah Arab, di kota, di pinggir kota, di kampung dan desa, di pedalaman Sabah dan Sarawak, tanpa kecuali. Inilah dasar yang lebih telus yang pernah kita lakukan dalam sejarah negara kita. Kalau kita katakan kemiskinan tegar yang merentas semua kaum dan wilayah, kita bicara soal sekolah daif yang merentas semua kaum dan wilayah. Dan ini pendekatan yang lebih inklusif yang dibawa oleh kerajaan Madani. Saudara-saudara, setelah bicara dengan menteri-menteri, khidmat mereka membuahkan hasil bersama dengan penjawat awam, golongan pekerja, rakan-rakan sektor swasta. Jadi
permulaan ini bagi saya sangat bermakna. Saya mohon supaya pengertian penyertaan demokrasi itu lebih bermakna dalam kerajaan madani. Maknanya sudah sampai ketika dengan kematangan politik kita bahawa tidak harus diserahkan kepada hanya tokoh-tokoh politik bersepak terajang dan bersilap dan bertikam lidah, tetapi menyerahkan kepada rakyat secara terus di akar umbi, menilai sendiri berdasarkan fakta dan tidak auta. Dan saya percaya permulaan ini satu yang baik. Ia memberi makna kepada participatory democracy, demokrasi penyertaan dari rakyat, dari akar umbi, dari kesatuan sekerja, dari golongan pekerja, dari kalangan petani dan nelayan. Kerana usaha-usaha kita buat itu tidak akan bermakna kalau tidak memberi manfaat secara langsung kepada mereka. Selain dari demokrasi penyertaan, saya sebut ungkapkan juga apa yang dimaksudkan dengan democratic accountability. Maknanya tanpa kecuali mana pemimpin juga, di mana peringkat, harus bertanggungjawab dalam tindakan mereka. Sebab itu, walaupun saya agak sukar dan kadang-kadang membebankan, saya terpaksa tanggung yang disebut Prime Minister's Question Time, kerana ia juga satu contoh bagaimana pertanggungjawaban harus dilaksanakan. Yang ini disebut democratic accountability. Maknanya bukan saja dalam pilihan raya, bukan saja dalam urusan parlimen, tetapi di kalangan rakyat sendiri. Rakyat di setiap desa akan menentukan sama ada program itu dan projek turun ke desa. Sebab itulah buat pertama kalinya dalam sejarah kita umumkan mulai tahun 2024 pelaksanaan setiap kampung, setiap lorong, setiap rumah panjang akan disediakan dana ekonomi minimal RM50,000, maksimal RM100,000 setiap kampung yang akan diputuskan oleh orang kampung sendiri menurut keutamaan yang mereka tetapkan. Jadi mudah-mudahan kita bina kekuatan ini, dan saya ambil kesempatan untuk sekali lagi ucapkan terima kasih kepada semua rakan yang menjayakan program ini, dan yang melibatkan semua jabatan, semua kementerian, semua agensi, semua GLC. Dan ini bagi saya sangat membanggakan, kerana dalam pameran ini dia tidak mewakili satu jabatan, satu kementerian, satu menteri, tetapi dia mewakili seluruh jamaah, pimpinan dan masyarakat madani. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.